They getting duit raya from kakak Maisara. Okay, abang first. Go. Selamat pagi lagi Pak Jalatin. Bila tengok, okay? Okay. Abang hafal? Okay, dia panjang sikit. Adik, tadi lambat di belakang. Di belakang kan, Kadik. Di belakang rookie tau. Bukan. Sampai ni. Gini. Di belakang, di belakang. Raya tak nak makan lah. Mary lost. Apa aku kena buat ni? Selamat raya. Di belakang. Okay, dah. Kita cari dialog.